Okey, dalam proses pra-produksi juga kita melibatkan proses visual development di mana dalam visual development ni biasanya kita nak develop dan juga kita nak editing, events, time dan juga costing yang terlibat lah. Dan dalam visual development ni kita boleh tengok kos, kita boleh tengok timing masa untuk kita siapkan dan berapa kos yang involve dalam per second ataupun per minit pada filem tersebut, dan macam mana kita nak rancang lah dia punya timing dan juga costing lah. Dan dalam proses visual development ni juga kita akan discuss terus berkaitan dengan music, dialog, sound effect dan juga flow pada movie tersebut lah, pada animation movie tersebut Okey, dalam fasa ataupun proses pra-produksi juga, kat sini lah kita akan buat proses modeling, di mana modeling ni adalah character based pose scripted. Maksudnya dekat sini lah kita nak buat karakter kita nak create karakter kita nak buat pose-pose yang ada untuk setiap karakter yang ada dalam movie tersebut. Jadi dekat sini lah dia punya proses ni dan kita akan kita panggil wireframe untuk kita capture keseluruhan, kita akan buat modeling dan sebagainya Okey, dalam proses pra-produksi juga ianya melibatkan proses rigging, di mana rigging ni kita nak letak tulang, bone pada kita punya karakter Jadi kalau kita nak pusingkan tangan, pusingkan kaki, gerakkan kaki, mudahlah bila kita buat rigging. Nanti dalam kelas amali korang akan belajar menggunakan stickman walking, orang lady berjalan, tapi kita akan buat function rigging ni lah. Kita letak bone ataupun kita letak tulang, angle tulang pada kita punya karakter Okey, proses yang seterusnya adalah texturing, di mana texturing ni adalah complex texture ataupun gradient color, solid color ataupun hand painter untuk kita punya karakter lah. Korang boleh tengok dekat gambar ni, di mana mula-mula kita akan lukis. Selepas kita dah settle lukis, kita akan masukkan color, warna, texture. Macam tu lah. Kalau korang tengok untuk gambar yang kedua ni, dia jadi 2D lah. Bila kita buat gradient ataupun texture pada color tu, dia dah berubah menjadi 3D model ataupun 3D modeling lah. Okay. Okey, kita pergi kepada proses produksi, di mana proses produksi ni biasanya melibatkan 3 proses, iaitu the animation, layout dan juga rendering. Okey, di mana the animation ni adalah biasanya melibatkan kita nak animate kita punya karakter tersebut. Macam mana dia punya animation yang berlaku untuk setiap karakter yang ada, dan kita nak set the keyframe yang ada dalam software tersebut lah. Jadi kita dah pun kena rancang dan maybe kita nak add effect, special effect animation dalam kita punya movie dan sebagainya. Contoh kita nak masukkan shadow ke, kita nak masukkan highlighting ke, kita nak masukkan sparkle ke, kita nak masukkan effect bunyi guruh ke, bunyi pintu tutup buka ke. Macam tu lah, dekat sini kita akan buat proses animation tersebut lah. Okay. Jadi ini contoh contoh di mana kita buat proses animation. Jadi nanti korang boleh tengok sendirilah dia punya hasil dan seterusnya Jadi yang ni saya tunjuk sikitlah dia punya hasil akhir dia
Jadi kalau korang nak hasilkan animation pada sesuatu karakter tu, korang kena imagine lah macam mana pergerakan itu berlaku. Kita nak kena inject bersama prinsip-prinsip animation yang bersesuaian. Dan contoh-contoh bagaimana pergerakan itu berlaku, korang boleh je explore dekat YouTube dan sebagainya lah. Okey, dalam proses produksi juga kita akan buat proses layout di mana layout ni adalah kita nak susun atur kita punya scene tu lah. Dia bergantung kepada perancangan dalam storyboard dan juga conceptual illustration lah. Di mana kita nak tengok position kamera, kat mana staging, kat mana karakter duduk, kat mana background terletak, layout dia imbang ke tak, macam tu lah. Macam korang pernah tengok kalau video yang viral Word Edison kan, Word Edison tu dia ada buat susun atur ataupun layout yang nampak klasik lah sebenarnya kan. Itu adalah susun atur scene lah. Dan bagaimana kita nak fokus kamera dan sebagainya. Ini adalah contoh layout punya pendekatan proses. Caranya lah, bila dia dah masuk gradient color dan sebagainya, baru dia akan nampak real dia punya layout tu ataupun background dia lah. Dia akan nampak lebih menarik lah.